Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Hari ini bersama Cikgu Iskandar, kita akan melihat buku aktiviti sains tahun 3, unit 8, asid dan alkali. Dan kita akan fokus kepada aktiviti 2, saya berubah warna di muka surat 70. Baiklah, kita terus ke muka surat 70. Baiklah murid-murid, inilah dia aktiviti 2. Saya berubah warna. Dan untuk menyelesaikan aktiviti 2 ini, kita harus merujuk buku teks halaman 106 hingga 108. Dan di muka surat 106 dan 108 itu, cikgu dah mengambil bahagian-bahagian penting yang akan membantu kita menyelesaikan aktiviti 2 ini. Ya. Dan untuk aktiviti 2 ini, dia lebih berfokuskan kepada perubahan warna kertas litmus, ya. Ianya adalah pendedahan awal apakah itu kertas litmus, ya. Kertas litmus ini adalah bertujuan untuk mengenal pasti bahan berasid dan juga bahan beralkali. Dan jika tiada apa-apa perubahan pada kertas litmus tersebut, maka itu adalah bahan neutral. Okay, secara ringkasnya kita lihat pada muka teks di sebelah ini. Kita lihat dulu perubahan warna kertas litmus terhadap bahan berasid. Okay. Apabila bahan berasid diuji, hanya kertas litmus biru berubah warna kepada merah. Okay. Jika kita uji bahan berasid dengan kertas litmus biru akan bertukar ke warna merah. Dan kertas litmus merah tidak berlaku apa-apa perubahan. Jadi bahan berasid bersamaan dengan warna merah. Ya, merah asid, asid merah. Okey, itu kata kunci untuk kita ingati bahan tersebut. Seterusnya, perubahan warna kertas litmus terhadap bahan beralkali, ya, bahan beralkali. Apabila bahan beralkali diuji, hanya kertas litmus merah berubah warna kepada biru. Okey, ingat. Alkali biru, biru alkali. Jadi jika bahan beralkali diuji dengan kertas litmus biru, tidak berlaku apa-apa perubahan warna. Dan sebaliknya, jika kita uji kertas litmus merah pada bahan beralkali, kertas litmus merah akan bertukar kepada warna biru. Dan akhir sekali, jika bahan neutral tidak akan membuat apa-apa perubahan warna pada kertas litmus merah dan kertas litmus biru. Baiklah, itu adalah maklumat secara ringkas yang kita dapat. Jadi, kita terus kepada aktiviti 2. Jadi, yang pertama, warnakan kertas litmus dengan warna yang betul. Okey. Sebelum diuji, bahan berasid, bahan beralkali, bahan neutral. Okey, ini adalah kertas litmus yang kita gunakan untuk menguji sesuatu bahan. Dan sebelum ujian, kita gunakan dua kertas litmus, ya. Kertas litmus merah dan kertas litmus biru. Jadi, kertas litmus ni kita warnakan dengan dua warna. Merah, biru, merah, biru, merah, biru. Okey. Cuba kan tulis secara ringkas. Okey, contoh ini. Okey, merah. Ini contoh saja, ya. Merah. Merah. Okey, kemudian kita ada kertas litmus biru. Okey, ya, kertas litmus biru. Satu kertas litmus merah dan satu kertas litmus biru. Okey. Jadi kamu boleh warnakan dengan betul, ya. Kertas litmus merah ni dia hampir warna merah jambu sedikit. Macam ni, ya. Contoh buku teks di sebelah ni. Okey. Baiklah, kita lihat selepas diuji. Okey, sebelum diuji, kita menggunakan dua kertas litmus untuk setiap ujian. Iaitu kertas litmus merah dan kertas litmus biru. Okey, kalau bahan berasid, kertas litmus merah, okay, kita lihat buku teks di sini. Kalau kertas litmus merah, tiada perubahan. Dan kalau kertas litmus biru, akan menjadi warna merah. Jadi, kita warnakan dulu. Okey, kertas litmus merah akan kekal merah.
ya. Dan kita limus biru apabila diuji dengan bahan berasid, ianya akan bertukar menjadi warna merah. Okey. Ini secara kasar ya. Jika kamu buat dengan lebih baik lagi. Seterusnya bahan beralkali. Okey. Okey, bahan beralkali. Di sini ya, bahan beralkali. Kalau kita limus biru, tiada perubahan. Okey. Kita limus biru tiada perubahan. Kalau kita limus merah akan menjadi warna biru. Ya, bahan beralkali biru. Okey, kita limus merah akan bertukar menjadi biru. Kita limus biru akan kekal warna biru. Okey, ini secara kasar ya. Dan seterusnya bahan neutral. Okey, bahan neutral. Kedua-dua kertas limus tidak berubah warna. Kertas limus merah akan kekal merah, kertas limus biru akan kekal biru. Okey, kertas limus biru akan kekal biru. Okey. Dan kertas limus merah akan kekal merah. Ini adalah contoh ya. Kalau ikutkan kertas limus merah dia hampir warna seperti merah jambu ya. Okey, kita terus kepada tugasan yang seterusnya di bawah. Bahan berasid. Kertas limus berubah warna daripada okey, berasid jadi merah. Jadi kertas limus biru akan bertukar menjadi merah ya. Kertas limus berubah warna dari biru kepada merah. Okey, asid merah. Bahan beralkali. Kertas limus berubah warna daripada alkali. Jika merubah kertas kalau menggunakan kertas limus merah. Okay. Kertas limus merah akan bertukar kepada warna biru. Okay. Warna biru. Kertas limus berubah warna daripada merah kepada biru. Okay. Dan bahan neutral. Kertas limus tiada perubahan warna. Okay. Tidak berubah warna. Kertas limus tidak berubah warna. Sama seperti maklumat yang kita dapat daripada buku teks ini. Okey, jadi kamu boleh mulakan menjawab aktiviti 2 seperti cadangan dan perbincangan kita tadi. Dan selepas ini, cikgu akan tunjukkan jawapan yang telah cikgu sediakan. Okay, baiklah, inilah jawapan yang telah cikgu sediakan. Okay, jika dilihat di sini, kertas limus merah dilebih kepada warna pink, ya, warna merah jambu. Okay. Dan birunya adalah biru perlahan. Okay. Sebelum diuji, kita menggunakan dua kertas limus. Kertas limus biru dan kertas limus merah. Dan selepas diuji, kita lihat pada perubahan warna. Kalau bahan berasid, merah. Bahan beralkali, biru. Bahan neutral, tiada perubahan warna. Okey. Okey. Bahan berasid, kertas limus berubah warna daripada biru kepada merah. Bahan beralkali, kertas limus berubah warna daripada merah kepada biru. Dan bahan neutral, kertas limus tiada perubahan warna ataupun kertas limus tidak berlaku perubahan warna lah seperti rujukan buku teks tadi. Okey. Yang penting kamu faham apakah kegunaan kertas limus. Jadi sampai di sini sahaja. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama cikgu. Sehingga kita bertemu lagi dalam aktiviti-aktiviti yang akan datang. Sekian, terima kasih.